Salam sejahtera, laporan Detik Niaga. Sinergi C, syarikat penyelesaian tenaga mampan, kini menjadi anak syarikat UEM Group. Ia susulan pengambilalihan pegangan saham majoriti dalam Sinergi oleh UEM Group daripada Khazanah Nasional. Pengarah urusan UEM Group, Datuk Muhammad Izzani Ghani berkata, Sinergi ialah aset penting UEM Group dan akan menyumbang ke arah masa hadapan Malaysia yang lebih lestari. Sepanjang Ogos 2012 sehingga Mei 2023, Sinergi mengurangkan sejumlah 2.4 juta tan pelepasan karbon. Tenaga boleh baru adalah salah satu sektor utama yang menjadi tumpuan UEM Lestra, sayap industri hijau dan anak syarikat milik penuh UEM Group. Sejajar prestasi lemah pasaran Wall Street, bursa utama Asia turut diniaga pada aliran negatif sesi awal dagangan pagi ini. Bursa Malaysia dibuka rendah pada sesi awal dagangan hari ini. Pada jam 9 pagi, indeks FBM KLCI susut 3.19 mata kepada 1460.32. Sementara itu, ringgit turut dibuka lemah pada 4.642 berbanding dolar Amerika daripada 4.6265 yang dicatatkan petang semalam. Seterusnya, pasaran Wall Street ditutup lemah pada awal pagi ini ia selepas minit rizab Persekutuan Amerika Syarikat menunjukkan bahawa pegawai bank pusat berbelah bahagi atas keperluan untuk menaikkan lagi kadar faedah pada mesyuarat terakhir mereka. Saham perbankan terjejas dengan indeks S&P 500 Bank susut 0.9% diterajui Bank Amerika. Sekian laporan Detik Niaga. Salam hormat dan assalamualaikum.